3. Okay. Kita ambil gambar kamera mana ni? Sana. Hai, okay. mana dulu? Sana, sana, sana. Sana, sana. Ni video. Tak, jadi kick ke? Haa. Hai. Kita baru habis meletup. Buat meletup sikit. Malatop. Kau dia? Kau dia? Zana. Zana. Kita nak kick apa ni? Habis tengok kamera putih. Zana tolong. Zana tolong. Eh, cepatlah Zana lagi sekali. Tadi mulut aku bercakap. Tak ada, aku suka ambil lagi sekali.